Tidak. Kau tengok tarak kau, kau tekan angin. Kau tekan angin. Aduh, dia ada 50-51. Ah, rakam tu. Rakam ah. Nah, rakam tu. Aduh. Aduh, rugi. Rakam geng. Hi guys, good morning. Sekarang pukul 7:30. I dah sebenarnya dah lambat. I kena pergi naik MRT turun kat Muzium Negara sebab hari ni I nak keluar dengan classmate I. I dah lambat, so kita jumpa dekat Muzium Negara sebab I nak jumpa Kumai dengan Hood. Okay? Bye. See you there. I tak tahulah korang dengar ke tak, but I tengah tunggu Kumai sampai dekat Muzium Negara sebab tu aku kat Central. Sebab train dia lambat. So, yeah. Janganlah. Orang pada lama kita tak jumpa. Kan Kumai? Ya. Yeah. Betul. Ya. Yeah. Wee, Pikan. Hai Pikan. Lama tak jumpa. Oh, tak merajuk. Sini ada Kumai, ada Nadia, ada Pikan and me. Acau-acau yang kanan tu. Hai, saya dah berapa lo? Nak bawa apa? Hood. Oh, dah start lintang. Cerita sikit. Soju long. Jaga sikit ni. Tengok malu-malu ni. Kalau kau nak nampak kau tinggi kan, aku macam ni. Oh, dah tinggi. Lah. Tinggi ni. Tinggi ni. Perempuan tengok dulu. Oh, okey. Asal lah. Perempuan ni macam-macam sikit. Okey, siapa masak bihun ni? Kumai. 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 Hai. Apa mention ni? Kumai masak bihun. Tak pun dia siap marit. Sorry. Okey. Kena goyang dulu tak macam ni. Kok tak buka lagi? Layan enggak kok. Tak ada fans kau. Apa sih ada lari kau aku? Ku menenangkan dan rasa cinta. Cinta yang tulus di setiap saat. Apa apa tak? Lama sangat. Kau tengok TikTok kan, ada bodoh. Dia rakam member dia lama-lama. Member dia tak tahu dia buat apa. Yang tu aku cuba buat. Unboxing, ya Allah. Kau main tekan-tekan tadi. Baru sentuh, baik. Saya nak main dia siap. Bau tak? Lokman lagi. Oh, aku ni. Ya, aku dapat. Woi. Okey, aku nak anak perempuan stone tanya dari Kumai. Ambil kat dia semua. Ambil semua. Yes. Tunggu anak kau. Kata, kau ada stone kat dia. Lepas tu, tak cakap thank you. Oh! Yeah. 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 Yeah.
Nak anak lelaki stone dekat anak lelaki stone. Thank you. Kumai nak anak perempuan stone. Memang dia one happy family dia. Tadi dia family pun. Kumai nak bapak stone. Thank you, thank you. Ah! Oi boleh. Eh, kita ni tak berbudi ya. Tengoklah budak-budak ni. SOP ke mana? Ayam mana? Ayam Pizza Hut. Ni lengkung sikit. Ni macam nak. Lengkung. Oh, macam nasi lah. Macam ni? Nasi. Lengkung sikit. Ha. Ha, okey ke? Ha, okey. Oh, oh, oh. Fahmi bapa. Boleh terbalikkan skrin tu. Boleh terbalikkan. Skrin tu. Ha. Ni aku ajar apa. Oh, pakcik tak tahu. Javasi Frappuccino. You? Ice shaken lemon passion tea. Tak dengar? Ice shaken lemon passion tea. Kau tambah apa? Double dolce sauce. Okay. Hello, kakak tu cakap kan? Hmm? Kakak tu panggil Picard. Sebab tu dia pandang aku. Picard. Okay, Picard punya apa? Masa latte cappuccino grande. Caramel coklat. Caramel coklat? Eh, mula-mula minta milo ais tapi bagi caramel coklat. Macam tak puas. It's me Fahmi Aziz and you're watching Fahmi Top. Meletak, meletak Fahmi Top. Okay, for now I'm thinking Java Chip. Java Chip? Nanti tapi saya cakap sebenarnya coklat lah. Okay. Kau? Apa? Ni macam ayah aku tadi. Macam? Seaweed. Seaweed plate. Seaweed? Ha, benda seaweed. Dia? Kalau korang nak seaweed ni, datang Starbucks buat sendiri kat dapur tu. Thank you, bang. Ni, bang. Ni apa, bang? Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Berapa puluh? 26. Nama dia? Aye. Yo. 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 Gigi. Gitu nak. Apa ni apa semua orang rumah semua beraya pergi mengembara semua lah semua nak balik kampung orang blok semua pergi sama berjaya. Ada apa? Climbing. Rock climbing. Apa ni setengah. Besar gila okey bilik. Bye semua. KGM and ERL connecting station to KL. Main nak balik dah. Exit to the right door. Take care.
Take care. Bye. Jumpa lagi.